you <music> Assalamualaikum dan selamat kembali ke FTV ha, Selalunya hari Sabtu kita cakap kita nak buat berita Tapi hari ni kita berbeza sikit lah ha, Berbeza bukan apa Masih lagi dalam lingkungan berita je lah sebenarnya Pasal uh, minggu ni uh, Proton mengumumkan uh, harga untuk X50 eh. Ramai juga orang yang marah lah kerana harga tu mahal sangat Padahal harga tu sebenarnya kalau kita tengok dalam laporan-laporan awal Memang dalam lingkungan uh, harga anggaran yang kita dah agak dah Iaitu bermula lebih kurang dalam 70 lebih hingga ke RM100 uh, Lebih lah 100 rendah sama 105 macam tu lah anggaran kami sebenarnya asalnya 75 hingga 105 jadi berbeza sikit lah aa, ha, sekarang ni harga dia 81 hingga 105 ribu of course sekarang waktu ada pengecualian cukai jualan ni tolak 2 ribu lah semua harga-harga yang kita cakap ni kita tolak 2 ribu pasal itulah pengecualian cukai jualan yang ada sekarang Jadi Proton X50 ni bila orang kata mahal tu, mahal dari segi macam mana kita nak kena bandingkan dengan sesuatu lah. ...pasal kalau kita tak bandingkan dia dengan apa-apa pun... ...kita tak, tak boleh nak kata dia mahal ataupun tidak. So dalam kelas ni lah maksudnya... ...dia dalam segmen B dan dia sebagai sebuah crossover. Saya tak kira dia sebagai SUV... ...pasal dia, dia tak begitu tinggi lah. Dan pun memang tak ada all-drive... ...memang nampak pun memang sebagai crossover lah. So dalam segmen ni ada juga orang yang lain... ...yang menawarkan crossover. Dan ada juga, ada juga yang menawarkan MPV... ...dan ada juga yang menawarkan SUV. Jadi untuk untuk tujuan kita kali ni... ...saya nak bandingkan dia dengan... Uh, ...Perdua Arus iaitu sebuah SUV kemudian Honda HRV sebuah crossover, Honda BRV sebuah MPV dan Mitsubishi Expander sebuah MPV juga. of course kita boleh kata Toyota Rush juga sama ada dalam ni tapi Rush dengan Arus dia sama aja lebih kurang. Saya tak nak letak pasal harga dia berbeza maksud kita compare dengan Arus saja kalau nak kita letak Rush dah akan nampak mahal lah. Dan juga of course ada Toyota Avanza. Dan pada saya Toyota Avanza ni tak nak letak pun tak patut sangat dah pasal kereta tu dah berusia berumur sangat-sangat dah dah sampai dah hampir 10 tahun dah umur kereta ni kalau nak letak boleh juga letak uh, Pro 2 uh, Alza tapi se -se macam saya cakap ni dah terlalu berumur sangat Proton Xora pun boleh letak tapi dah terlalu berumur sangat jadi kita letak ni yang kira masih lagi ok lah walaupun dalam minda saya HRV dengan BRV ni pun dah agak berumur sikit lah tapi dia still being compact uh, jadi kita kita buat perbandingan lah Jadi pemandangan yang mula-mula kita nak tengok ialah, ialah harga lah. Jadi harga ni memang aa, nampaknya X50 ni bukanlah yang paling mahal. Harga dia antara 81 sehingga 105 ribu. Banding, gantung kepada spesifikasi lah. 81 kereta basic, 105 flagship. Untuk produk arus pula, aa, ni yang paling mampu milik antara 68 hingga 73. Ada dua varian saja, ada X dengan AV dan uh, yang ketiganya ialah Honda HR-V. Ini sebelum datangnya X50 dengan Arusnya dia lah king of the hill. Lah. Dia memang paling popular dalam segmen B ni. Kalau uh, se -se sekarang pun kalau kira brand non-national dia masih lagi paling popular dan harga dia 104 hingga 118,000. Ah uh, sebenarnya HR-V ni dia define dia segmen eh. Dia sebelum ada orang lain buat segmen B punya crossover SUV, dia datang dulu. So dia memang define the segment dan dia adalah yang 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 kira kira orang kata yardstick lah that's why mungkin semua orang compare dengan HRV uh, selain tu, Honda juga ada sebuah uh, MPV yang bernama BRV ya. Eh di BRV ni uh, dia macam bawah sikit lah dari segi harga daripada HRV 86 hingga 93 ribu uh, sebabnya ialah enjin dia kecil sikit lah dan spesifikasi dia pun kurang sikit lah kalau kos yang terbaru sekali ialah Mitsubishi Expander Mitsubishi Expander ni kita belum tahu harga lagi tapi katakan bawah 100 ribu lah so kita, kita akan assume dia antara 90 hingga 95 ribu lah harga dia atas sikit pada BRV lah sebab dia lebih baru kan atau mungkin dia 99,999 saya tak tahu tapi kira bawah 100 ribu lah Di 55 kenderaan ni menawarkan enjin yang berbeza-beza lah. Yang paling canggih sekali ialah Proton X50 kerana dia datang dengan enjin 1.5 liter 3 silinder. Dia enjin dia sebenarnya walaupun 1.5 liter 3 silinder dia ada dua. Cara fuel delivery kedua dua, -dua enjin ni 1.5 liter 3 silinder ni Memang turbo Satu menggunakan Multi point injection Satu lagi menggunakan Direct injection Jadi bezanya Multi point injection ni Ialah dia tembak Bahan api Di belakang valve lah Dalam intake manifold So yang mana Direct injection tu Dia tembak bahan api Straight masuk dalam Silinder So ni ada berbeza-beza Yang of course GDI turbo ni Menghasilkan lebih banyak Kuasa lah Yang mana kalau yang MPI turbo tu Kurang sikit lah kuasa dia Kuasa yang MPI ni Ialah 150 120 PS dan mana yang GDI itu yang menghasilkan 177 PS jadi ada 27 lebih kuasa kuda jadi kenapa ada dua varian ni pasal satu nak berikan kuasa lah di enjin ni masing-masing ada kelebihan dan kelemahan dia of course yang GDI Turbo tu kelebihan dia ialah dia dia menghasilkan lebih kuasa lah tetapi kita tengok di merata dunia semua enjin yang yang GDI ni Aa, tak kira lah turbo ke tak turbo ke dia ada masalah aa, carbon build up kat belakang intake, aa, intake valve. Jadi untuk proton, proton saya tak tahu. Masa kita pergi di, di Sepang tu kita tanya dengan chief engineer Cik Hazrin dia kata Semasa, semasa, ujian dia orang sampai 100000 ribu kilometer belum nampak lagi benda tu lah cuma saya katakan bahawa ujian dia orang uh, bukan real life kan. dia orang memang accelerated lah mungkin dalam 6 bulan lah capai uh, 100,000km ribu kilometer jadi dia punya cara penggunaan dia berbeza lah mungkin kerana pemanduan dia laju constant speed dan mungkin tak menyebabkan tak terhasilnya carbon buildup mungkin masa juga tidak cukup lama uh, dan uh, dan untuk yang MPI tu walaupun uh, kuasa dia kurang sikit tapi dia tak ada masalah carbon build up pasal dia punya fuel injector dekat belakang kang valve tu so dia, dia boleh cuci. Saya enjin uh, ah yeah, ya bahan api ni sebenarnya ada deterjen atau lah, pencuci dia boleh membantu membersihkan. Of course kalau you nak uh, lebih kuasa kena ambil NGDI lah. Uh, torque pun lebih pada dia. Uh, kalau torque untuk MPI 226 untuk NGDI 255. So rasa macam mungkin 2.5 2.8 liter punya enjin yang yang uh, MPI tu mungkin rasa macam 2 liter punya enjin kemudian kita pergi ke produk arus pula lah produk arus ni masih dia mendatang dengan enjin 1.5 liter 4 silinder DVVT enjin ni memang proven dekat Myvi dah lama pakai dah it's a very proven enjin banyak lah dalam grup Toyota yang pakai enjin yang sama lah termasuk lah Rush termasuk lah Avanza dan termasuk lah juga Vios semua enjin yang lebih kurang sama mungkin ada perbezaan dari segi talaan dan detail kecil-kecil lah so enjin dia menghasilkan 101 PS dan juga 133 Newton meter torque so nak kata berkuasa taklah dia enjin yang sangat uh, biasa lah untuk HRV pula Honda masa tu dia buat keputusan pasal ni kereta ni saya mesti saya cakap lah, agak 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 lama sikitlah dulu masa tu enjin turbo tu belum lagi begitu mainstream lah Uh, walaupun dah ada banyak kereta-kereta daripada Eropah yang menawarkan enjin turbo tetapi uh, Honda belum uh, berani nak tawarkan enjin turbo di di Malaysia ni. Sampai sekarang pun kita tengok dia memang very cautious still untuk the city pun dah decide uh, tak ambil uh, enjin 1 liter turbo, ambil enjin 1.5 biasa untuk RS lah. Jadi ini nampaknya memang dia orang belum lagi yakin dengan keadaan uh, uh, di di Malaysia ni. Ada enjin turbo Honda itu untuk yang lebih high spec lah macam the CRV dengan Civic High Spec. Dan ini saya rasa atas sebab uh, kerisauan mungkin tentang maintenance mungkin lebih mahal. So dia tawarkan untuk kereta-kereta lebih mampu milik enjin-enjin NA. Dan anyway untuk enjin NA tak ada masalah pun. Uh, yang ini 18 ni menghasilkan uh, 142 uh, PS pada 6500 RPM dan 172 uh, Newton uh, top pada 4300 dan of course enjin NA dia punya respons lebih cepat daripada enjin turbo dia tak ada turbo lag dan kalau awak tengok kita punya sesi pemanduan di Sepang, anda boleh tengok ada link di atas ni ataupun kat bawah di description. Uh, kita nampak macam mana bila saya memandu, uh, HRV ni menang. ramai juga memandu HRV ni menang pada perawal pecutan uh, kerana enjin NA ni dah lebih responsif lah. Untuk BRV pula, dia datang dengan enjin 1.5 liter 4 silinder lah. Enjin ni talaannya kalau kita bandingkan dengan arus walaupun enjin sama. Uh, 1.5 liter dia menghasilkan 120 PS uh, dan 145 Nm Torque Dan uh, tak pelik pun sebenarnya because uh, Daihatsu ni dia bawah Toyota dan Toyota ni dia punya prioriti nombor satu dia ialah menghasilkan produk yang tahan lasak lah dan juga tahan lama. Uh, durable dengan reliable. So bila kita fikir macam tu, dia akan menghasilkan benda-benda yang lain lah. Side effect dia lah maintenance rendah. So kita tengok dalam banyak-banyak ni, uh, most likely the Arus will have the lowest uh, cost of maintenance lah. Kemudian expander pula. The expander ni harga uh, bawah RM100,000 ni masih datang dengan engine 1.5 liter 4 cylinder lah, engine Myvec ini datang dalam uh, uh, beberapa kereta Mitsubishi lah pun ada kereta yang menggunakan enjin yang ni ini punya power output dia pun agak konservatif lah 105 PS uh, dan 141 Nm torque so ini ini uh, ada consideration kenapa sebenarnya enjin-enjin ni begitu uh, berbeza dia punya ni ya eh? Kalau kita tengok fuel economy, of course Proton menggunakan enjin yang paling baru, teknologi paling baru. Dia boleh mencapai 15.4km untuk setiap liter bagi enjin MPI, 15.6km seliter untuk enjin uh, direct injection GDI. Uh, dan Arus pula, uh, walaupun enjin kecil dan orang kata ampak bodi macam besar tapi masih lagi berjaya mencapai 15.6km. Uh, kilometer untuk setiap liter pasal produk memang mem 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 ambil usaha khas lah untuk mencapai tahap energy efficient vehicle yang bagus untuk arus ni dia guna melakukan macam-macam benda lah seperti yang kita tahu sebenarnya Arus ni uh, menggunakan share dia punya body dengan, dengan Toyota Rush. Maksudnya ramai orang kata kenapa Perodua berhenti reka bentuk kereta sendiri pasal Myvi sebelum tu dan Azia reka bentuk sendiri. So dia kata bukan apa bila kita sembang dengan produk. dia kata pasal yang gini first time. Uh, dia orang boleh audit sendiri. So dalam masa penghasilkan Arus tu dia orang practice audit lah. Dia orang tengah belajar macam mana nak audit dia orang punya, dia punya processes. So, tapi masa tu pun ada proses engineering yang, yang juga berlaku untuk engine tu untuk mengurangkan fuel consumption kepada 15.6 which includes ada stop start ha, technology untuk engine dan juga fuel aerodynamic punya improvements uh, ha, dekat dalam kereta tu untuk menghasilkan ini. Untuk HRV pula 15.4, uh, ha, BRV 15.6 dan expander ni terkejut saya tengok 16.5. Dialah yang paling cekap tenaga sekali. Ha, dan ha, yang yang menariknya untuk X50 tu kita tak heran lah dia punya fuel, fuel consumption number dia bagus pasal dia menggunakan uh, kotak gear tujuh kelajuan uh, dual clutch ha? uh, dan untuk HRV dengan BRV ni dua-dua gunakan uh, CVT lah uh, tapi untuk expander dengan arus ni masih menggunakan 4 speed automatic uh, so itu dengan 4 speed automatic dan tuning mereka masih lagi boleh mencapai tahap uh, kecekapan penggunaan menapi yang cukup bagus dan kalau ada ada kawan-kawan yang memiliki arus ni boleh tanya dia lah for kereta yang besar macam tu untuk tuju tempat duduk memang agak mengejutkan lah dia punya fuel economy dari segi suspension pula semua depan menggunakan MacPherson dan semua guna torsion beam belakang kecuali produk arus pasal kereta lain semua front wheel drive produk arus ni satu-satunya yang rear wheel drive jadi menggunakan multi link live axle dekat belakang Up dari segi cerita-cerita pemanduan ni memang of course kereta yang paling baru tu yang paling canggih lah kan uh, antara ni yang menang ni X50 dengan HRV lah untuk driver satisfaction ni memang ni dua lah yang eh, ni memang um, lebih fokus kepada uh, driver satisfaction sebab dia orang duduk lebih rendah dan pun crossover eh. di BRV dengan expander tu di MPV memang kita tak harap dia Uh, untuk driver satisfaction sangat lah That one is more for comfort Whereas Arus ni pula dia more Pasal dia betul-betul SUV Dia ada lebih tinggi ground clearance Dia punya kelebihan dia sebenarnya dekat situ lah Bukan in terms of ke kepuasan pemanduan Ni kita tengok pula ciri-ciri unik Kita bandingkan ciri-ciri unik eh. Di bila kita tengok senarai ni kita nampak memang yang paling uh, baru tu lah punya senarai paling panjang sekali iaitu Proton X50 dengan Mitsubishi Expander itu biasalah kita expect lah benda baru kan jadi macam-macam dia boleh ciri-ciri baru dia boleh letak lah so untuk uh, X50 ni dia punya ciri unik yang dia ada tunjuk ni, ni semua saya ambil daripada uh, dia punya website lah daripada dia punya uh, bahagian spesifikasi dia tu kita tak pilih yang mana yang unik depa yang letak tu kita ambil lah. Ha dia kata yang sini full LED. Ha, lepas tu untuk Proton X50 dia lampu depan dia full LED, belakang pun full LED, Dan meter meter dia full LCD. Lepas tu of course dia ada panoramic roof, dia ada pakai electric park brake, dia ada auto brake hold, dia ada remote engine start. Ha lepas tu screen, screen tengah pun besar untuk dua model bawah 8 inci untuk dua model atas 10.25 inci lepas tu dia datang dengan N95 punya air filter sekarang ni zat wabak ni memang ramai orang tengok tu kata oh ni ada kelebihan sikit lah tak tahu apa ke keberkesanan dia apa tapi ada N95 punya air filter dalam juga kabin menggunakan two tone interior uh, ada warna tan dengan ataupun tan lah warna perang dengan warna hitam lah dia punya kemasan dia tu kau warna merah saya tak ingat tapi dia dua tone lah keyless entry Uh, push start uh, auto light auto wiper tu biasa tapi auto high beam ini berbeza sikit uh, of course proton high proton voice command ada dua zone climate control uh, dan uh, cermin pandang belakang dia ada auto dimming kemudian dia ada welcome light lah kereta yang baru-baru selalunya ada welcome light dengan dia ada 360 camera untuk uh, arus uh, tak, tak tak leceh juga untuk arus ni pun boleh tahan juga dia ada built-in smart tag lah ni dia punya ciri penting juga pasal pasal Smart tag ni pun masalah juga Selalu bateri cepat habis Bila duduk dalam kereta Bateri tak pernah habis Dan senang kita nak lalu lebuh raya pastikan balance cukup je lah Macam biasa ada keyless entry Dengan push start Dia punya display tengah pun ok 7 inci Kemudian ada auto headlamp juga Kemudian dia ada smart link untuk android X, 50 tak ada ah, tak ada uh, Apple CarPlay kan Android Auto pasal dia asal produk daripada China, China nak bergaduh dengan US kan so macam-macam benda yang dia, tak letak lah Android Auto Apple CarPlay mungkin sebab tu tak ada saya tak tahu tapi memang tak ada lah. Kemudian uh, balik kepada Arus tadi dia ada saya, saya, saya suka dia ada charging point untuk tiap-tiap barisan sama ada 12 volt ataupun USB ni semua orang tak payah berebut lah untuk charging dan dia ada dash cam uh, basically ada reverse camera juga kemudian dia punya sound system dan 6 speaker uh, dan ada digital icon control untuk HRV pula HRV pun ada keyless entry ini semua dah basic lah keyless entry ni uh, push start uh, untuk HRV ni dia punya display dia 6.8 untuk yang basic untuk dua variant ke atas 7.7 uh, inci lah kemudian dia juga ada auto headlight dan dia ada cruise control Uh, dengan uh, multi-information display dekat dia punya meter cluster kemudian dia ada apa yang dia panggil ultra-seats lah Kursi ni memang agak selesa juga lepas tu meter dia tu, meter cluster dia boleh tukar-tukar colour lah boleh customise dan dia ada satu ciri dia panggil one-touch lane change maksudnya bila kita tolak signal tu sekali dia akan menyala tiga kali klik, klik, klik kita nak tukar uh, lorong lah uh, kemudian dia ada Honda lane watch lah ini unik ni Honda lane watch ni bila kali, kali kita tolak signal ke kiri dia akan tunjuk gambar pandangan daripada kamera di sebelah kiri, dekat skrin tengah tu jadi kita boleh nampak kalau ada apa-apa yang tersorok dan lah. of course dia ada multi-angle punya reverse camera, bukan lah. banyak kereta sekarang ada reverse camera lah. Untuk adik dia BRV pula Ada macam biasa Keyless entry Push start button 7 inch display Auto aircon Auto headlight DRL dan Daytime running light dia LED Juga ada pedal shifter daripada pada masa awal tu Dia cerita 11 Kak holder BRV ni memang Practical macam tu lah Banyak Kak holder Nampak sangat kereta lama Dia letak bluetooth Pasal kita biasalah Bila website tu Bila launching Masa tu lah dia on set Dia punya features kan Dia feature-feature nampak macam lama sikit lah Pasal memang lama Punya cerita kan Lampu kabus Halogen Uh, ada 6 speaker audio, ada reverse sensor, reverse camera dan hands-free phone uh, lain dah tak sebut hands-free phone ni pasal like I said, you know, dia prepare website tu, page tu untuk yang dulu dan itulah kelebihan masa zaman tu lah dan masih lagi ada di situ untuk expander, expander ni banyak sebenarnya eh. dari, dari segi ciri, unik lah Minya depan tu lampu bertingkat tu, bawah lampu dual LED maksudnya dual LED ni adalah satu lampu LED asing untuk uh, high beam satu lampu LED asing untuk uh, lampu rendah uh, jadi high beam dengan low beam tu ada dua lampu berasingan uh, untuk position light yang duduk kat belah atas tu pun LED jugalah dia juga ada auto aircon dan yang dalam kelas ni unik dia ada Android Auto dengan uh, Apple CarPlay siap sedia dah tak lain tak ada yang ini sebenarnya penting untuk pembeli-pembeli baru pasal uh, semua orang nak sambung kita punya peranti kepada sistem hiburan eh kalau tak boleh gad sambung tu tu memang leceh lah sekarang. Kemudian dia ada juga ciri-ciri uh, menarik eh. Dia banyak ciri simpanan barang dalam kereta expander ni. Ada ada bawah uh, kursi penumpang depan ada kotak simpan barang. Lepas tu dia ada power outlet untuk tiap-tiap tiga barisan lah. Jadi untuk barisan pertama ada USB dan ada 12V. Untuk barisan kedua ada 12V. Untuk barisan ketiga pun ada 12V dan juga ada So kita boleh pakai lah untuk mengecharge peranti dan tiga-tiga barisan Dan uh, dekat tengah meter dia tu, meter kiri dan kanan tu meter dial biasa. Tengah-tengah dia ada 4.2 inci punya multi information display. Dekat tengah screen besar tu 9 inci. Sebab bila kita dia reverse camera nampak je lah sangat besar kan. Dan juga dia ada all round monitor maksudnya macam camera 360 lah. Bila tengok keliling kereta dan kita boleh pilih angle mana kita nak tengok. Ciri-ciri 360 camera ni bagus uh, untuk sekarang ni. Kadang-kadang laluan kita sempit ni bila orang banyak parking double park, triple park kita nak lalu tu takut sendiri kita tengok nampak kat situ dan bolehlah mengelak daripada pelanggaran kecil-kecil ia juga datang dengan lampu kabus halogen sistem 6 speaker dan kat boot dia tu ini kelebihan expander ni dia punya ruang boot dia cukup-cukup besar lah. dan bawah tu dah lah cukup besar kalau letak bawah tu ada tempat simpan barang yang tersorok lepas tu kita pergi ke ciri keselamatan pula kita tengok macam mana Uh, of course, uh, Proton X50 ni dia yang paling baru dan uh, Geely memang dia letak banyak ciri keselamatan lah tapi itu yang menyebabkan harga dia naik lah untuk uh, keselamatan, ni yang standard lah dalam uh, semua kereta ni semua ada nanti kita tengok lah, ABS, EBD, ABS, Auto uh, Anti-Lock Brakes, EBD, Electronic Brake Distribution, BA, uh, Brake Assist kemudian uh, yang basic punya model ada 4 airbag, yang lain semua ada 6 airbag lah termasuk yang uh, flagship Lepas tu ada auto high beam, dia ada tire pressure monitoring system, blind spot information system dan juga ada seat back reminder untuk lima-lima tempat duduk. Untuk produk arus, sebenarnya kecemerlangan produk arus ni ialah walaupun harga dia sangat mampu bilik, dia bagi banyak ciri keselamatan. lah. Dia ada of course ABS, ada EBD, ada brake assist, ada emergency stop signal bila kita break emergency lampu blinker menyala dia ada anti snatch hook dekat tengah-tengah tu ini sangat sangat penting sebenarnya untuk orang perempuan saya kita tak akan perasan ni tapi orang perempuan kadang-kadang dia orang beli kereta yang besar yang tinggi ni untuk mengelakkan orang nampak ke dalam kereta bila orang naik motor kan dia tengok ke dalam kalau kereta tu rendah kan dia nampak ada bag apa ke tapi bila dia tinggi sikit susah nak nampak dan yang ni adalah dia tinggi lepas tu dia ada juga anti snatch hook dekat tengah-tengah antara kerusi depan tu jadi kalau gantungkan bag tangan kat situ memang dia tak boleh tarik lah selamat. Kemudian dia ada seat back reminder untuk tiga tiga barisan. Jadi untuk orang belakang tak duduk pun dia ya kita akan tahu dia tunjuk di situ. Lepas tu dia ada auto atau win, power window dia ada anti pinch lah kalau terletak ada halangan kepala budak ke tangan ke dia akan turun balik lah. Dan uh, bagusnya dia datang dengan enam bag udara untuk untuk kedua-dua varian lah yang mana satu pilih pun dapat enam bag udara. Untuk HRV pula, uh, dia datang dengan ABS, dengan EBD, also dengan emergency stop signal dan juga 6 bag area untuk uh, bag udara untuk semua varian dan juga ada seat bag reminder lah. Untuk BRV ni agak basic sikit lah. Ada ABS, ada EBD, ada brake assist dan ada dua airbag. Untuk uh, expander pun agak basic juga ABS, ada EBD, ada brake assist Ada dua airbag saja. Tapi dia ada satu yang unik Dia panggil brake override system Brake override system ni maksudnya Kalau kata kita uh, tertekan brake dan throttle sekali Dia akan uh, assume kita nak berhenti Sebenarnya dia, dia akan override throttle tu lah uh, Pasal dia throttle by wire Boleh buat lah Semua ni pun throttle by wire dah Jadi untuk bantuan pemanduan pula ni driving assist ni saya rasa saya letak kategori asing berbeza dengan just pure safety lah. yang ni dia more, more active safety lah kalau kita nak kata tu. So untuk uh, but it's not all safety features. Tengah tu just bantuan pemanduan. So kita tengok untuk X50 dia ada auto brake hold. Auto brake hold ni kita letak bila kereta berhenti dia masuk park brake setengah orang suka setengah orang tak suka pasal bila kita nak nak bergerak balik kita tekan minyak dia jalan balik lah tapi dia lepasan brake tu agak agak mengejut sikit lah semua macam tu lah auto brake hole ni memang macam tu semua kereta apa pun kemudian of course dia ada VSC vehicle stability control, traction control, uh, hill start assist dengan HDC hill descent control. Hill start assist ni untuk panjat bukit bila kita berhenti dekat simpang yang mengala ke atas, kita lepas brake dia akan hold brake tu selama 3 saat untuk kita pergi masuk gear ke dan tekan minyak dan untuk kita bergerak jadi tak undur ke belakang, langgar kereta belakang. Dan hill descent control ni bila untuk turun bukit lah apa dia crossover mungkin. Soalnya ada SUV dan benda ni untuk turun bukit cerun curam tu kadang-kadang dia memerlukan kepakaran sebenarnya nampak macam mudah tapi turun bukit pun memerlukan kepakaran pemakaran takut terlalu laju dan boleh menyebabkan macam-macam masalah lah. ni untuk yang kita basic lah yang tiga varian pertama yang flagship yang flagship ni datang dengan adaptive cruise control lah dengan stop go punya function maksud stop go ni ialah dia boleh ikut sampai kereta berhenti kat traffic jam nanti ikut sondol-sondol-sondol ikut kemudian dia ada forward collision warning maksudnya kalau ada objek di depan kita rapat sangat dia akan berbunyi dan auto emergency brake kalau duduk bebal juga lagi tak mau brake dia akan brake kan auto emergency braking kemudian dia ada APA auto park assist auto park kalau tak pandai parking maksud tu utamanya side parking boleh guna dia nampak uh, cara dia kita uh, activate dengan sistem tu dia nampak uh, parking lot dia akan tanya nak masuk ke kita tekan ya yeah. ikut dia akan masukkan parking kereta lah kemudian dia ada lane keeping assist dan lane departure warning lane keeping assist maksudnya bila dia ikut jalan yang adalah garisan yang terang dia boleh ikut lorong tu dia boleh maintain kereta tu duduk di tengah-tengah lorong lane departure warning ni bila kita bawa kerana kita ralit kita mengantuk ke lah, kereta menjajah dia akan berbunyi dan lepas tu lane keeping assist tu akan tarik kita balik lah so ini akan membantu silap, mengelakkan kemalangan lah ni antara ciri canggih yang ada pada proton X50. Uh, tapi untuk macam saya cakap tadi uh, arus ni memang juga datang dengan ciri keselamatan yang bagus pada harga yang jauh lebih murah lah. Ia juga ada VSC, uh, Vehicle Stability Control, Traction Control, Hill, dan juga Hill Start Assist lah. Kemudian untuk varian yang canggih. Varian AV dia datang dengan ASA Advanced Safety Assist 2.0 Jadi Advanced Safety Assist ni maksudnya dia ada ciri uh, Sama macam forward collision warning tu Dia panggil pre collision warning Dan juga auto emergency braking lah So yang ini dia berfungsi sehingga uh, Kelajuan 4 hingga 80 km sejam Ini uh, untuk sistem uh, ASA 2.0 ni Kalau yang sebelum ni tak silap saya ASA 1.0 sampai 50 km sejam Jadi yang baru ni dah upgrade 2.0 sampai 80 km sejam dan uh, dia juga boleh mengenal pejalan kaki uh, dan basikal uh. ini, ini berfungsi antara 4 hingga 50 km jadi boleh kita lalu kawasan perumahan ke kawasan jalan bandar ke di mana ada risiko orang melintas ataupun basikal melintas kereta ni dia boleh kenal uh. jadi untuk pedestrian detection ni sebenarnya satu ciri yang canggih dan uh, tak banyak kereta yang ada pun ciri yang mahal-mahal pasal sukar sebenarnya untuk, untuk mereka bentuk satu-satu sistem yang boleh faham secara visual untuk mengenal orang berjalan kaki ataupun uh, mereka yang naik basikal sebenarnya X50 pun ada benda yang sama juga. Untuk HRV, untuk HRV agak basic juga, ada auto brake hold, betul ada vehicle stability control, ada traction control dan ada hill start assist. Untuk BRV lebih basic lagi ada, ada ada VSC, ada traction control dan ada start assist sama lah dengan Mitsubishi uh, Expander pun agak basic lah dia punya bantuan pemanduan dia hanya ada vehicle stability control traction control dan hill start assist setidak-tidaknya lah saya, saya suka saya suka tengok bahawa semua kenderaan ada vehicle stability control itu memang dah menjadi saya tak silap saya syarat lah kena ada untuk kenderaan MPV dan SUV semua kena ada so tu pun saya nampak semua ada lah pasal kenderaan ni semua tinggi eh. jadi dia lebih mudah terhilang kawalan tu yang kadang-kadang saya cakap tu bahawa kereta sedan lebih selamat tu orang tak tak faham ini maksud saya dari segi pemanduan lah. Dari segi bilangan tempat duduk ah, tempat duduk X50 ada 5 tempat duduk. Ini kita buat perbezaan daripada dimensi dan juga numbers lah Tempat duduk 5 untuk Proton X50, 7 untuk Proton Ah HRV pun lima tempat duduk saja, BRV tu dengan expander juga tujuh tempat duduk. dari segi size eh yang paling lebar ialah Proton X50 1800 mm. Yang paling panjang ganda dia ialah Mitsubishi Xpander dan yang paling tinggi Prodo Arus 1695. Jadi masing-masing ni menunjukkan kelebihan kelebihan masing-masing lah. Yang paling rendah uh, ialah HRV 1605. So memang HRV tu kita tahu dia rendah tu ada sebab yang bawa sedap lah. Kan. Untuk ruang boot, uh, ruang boot ni untuk uh, Proton X50 ada 330 liter Untuk arus, uh, dia memang kecil bila dah angkat 3-3 tempat dudukan jadi 213 uh, liter Dan uh, 514 bila turunkan barisan ketiga tu Jadi untuk uh, HR-V pula 437 liter Dia memang besar kereta ni, uh, boot dia Kereta memang besar lah dimension dia untuk sebuah lima seater dia memang besar lah dan uh, dan juga Honda memang cekap lah sebenarnya untuk cari packaging ni Honda memang memang terror lah packaging uh, Untuk BRV juga uh, dia pasal ada tujuh tempat duduk Lagi sekali dia punya ruang boot dia uh, berkurangan lah 223 uh, liter sahaja Yang paling besar sekali ni ialah uh, apa tu? Mitsubishi Expander lah Saya tak pasti 539 ni betul ke tak betul Tapi memang nampak besar ruang boot tu mungkin bila campur dengan ruang bawah lantai palsu tu dia memang betul mungkin 539 saya pun tak tahu tapi memang walaupun dengan 33 barisan tempat duduk dia inilah boot yang paling besar sekali yang kita nampak antara yang kereta tujuh tempat duduk ni lah dan bila turun semua kursi barisan kedua ketiga dia jadi 781 liter dan bagusnya untuk expander ni dia punya seat tu turun dia flat dengan lantai kalau kita tengok turun barisan kedua dan barisan ketiga dia jadi flat Ha, memang untuk barisan kedua dan ketiga tu dia dah macam, macam cerun sikit Tapi basically flat lah kita boleh tolak barang masuk sampai ke dalam So expander ni memang ada kelebihan yang besar dari segi dia punya ha, ruang ha, tempat barang lah turning radius turning radius ni saya sebut sebab kita nak pandu kereta ni dalam bandar kalau turning radius besar sangat memang tak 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 best jadi semuanya lebih kurang je 53 5.3 meter untuk X50 5.2 meter untuk uh, produk arus dia rendah sikit saya rasa pasal dia front rear wheel drive ni senang nak engineer lah untuk HRV ni dia 5.7 pelik sikit pasal yang RS tu 5.8 saya tak tahu kenapa saya rasa mungkin yang RS tu pasal tayar dia besar lah 18 inci dan uh, yang lain pakai 17 inci so mungkin sebab tu dia turning radius dia besar sikit lah uh, dan yang RS ni dia ada variable gear ratio eh. bila ada variable gear ratio ni bila laju tu dia steering tu lebih perlahan eh. bila kita kita bawa slow steering tu lebih tangkas eh. ini mudahkan kita nak put lah steering tu nak masuk laluan-laluan sempit lah. untuk BRV uh, 5.3 meter dan untuk Xpander 5.2 meter Okay, kita dah tengok ni semua saya nak ini pendapat saya lah eh. pro and cons lah antara semua kereta-kereta ni untuk X50 ni pada saya pro dia kelebihan dia adalah spesifikasi memang terkini tak boleh nak kata apa semua ada dalam tu yang kita tak nak nampak dalam segmen B pun dah ada letak lah masuk macam uh, auto parking uh, dan juga apa uh, adaptive cruise control kemudian reka bentuk dia memang satu reka bentuk yang cukup menarik lah dan uh, ciri keselamatan lah. Pukul ciri keselamatan ni memang canggih lah. Kereta ni kereta terbaru kan. Dia punya con dia lah harga lah. Harga dia agak mahal sikit. Uh, uh, saya rasa kalau dengan spesifikasi itu okey sebenarnya dan uh, ni isu alat ganti ya pasal uh, abang ada X20 pun dah makin yang ada net isu pun orang cerita alat ganti kadang-kadang lambat sampai ataupun tak ada dan ini sebenarnya kon lagi satu ialah khidmat lepas jualan proton kita risau pasal kereta ni canggih ya, dengan dia punya direct injection ya, dengan turbo ya, dengan all this electronics kita risau kalau proton punya after sale service yang memang daripada dulu pun dia punya kelemahan dekat situ kalau dia tak boleh nak cope akan menjadi masalah lah untuk pembeli-pembeli semua bukan saya kata kereta tu ada masalah tapi kita risau Sebab lebih banyak ciri lebih banyak benda more things to go wrong itu je lah jadi kalau dia tak boleh nak cope, ini jadi masalah lah untuk uh, arus pula arus ni kelebihannya aku ada mampu milik lah harga dia paling mahal pun baru 70 lebih aja 68 hingga 73 harga yang full spec pun baru 73 dan lebih murah lagi daripada X50 yang paling paling murah dan ciri keselamatan dia pun sangat bagus itu lagi satu kelebihan dia ciri keselamatan dia memang bagus lah untuk kereta harga ni dia punya AEB tu atau auto emergency braking ASA 2.0 tu ASA ni satu sistem yang bagus sampai dia kalau di Jepun tu kita tengok dia boleh mengurangkan kadar kemalangan sebenarnya 50% dan kebanyakan ni kemalangan yang kecil-kecil Dalam bandar lah yang kita terleka kereta terlanggar ni kan. dia ada auto emergency braking tu. dan satu lagi pro dia lah khidmat, khidmat, lepas jualan pro 2 lah memang orang semua tahu uh, bagus dan uh, tak tak masalah barang semua sentiasa cukup ada tak ada, tak ada cerita sangat orang kata barang susah dapat lah untuk produk ni dia punya con dia ialah kaitan ni disebabkan dia construction dia unik sikit depan tu monokong belakang dia dah macam macam uh, ladder frame chassis dia macam gabungan lah Bukan apa pasal apa Sebenarnya pasal dia nak bagi dia lasak Pasal dia memang betul-betul SUV Jadi untuk lasak tu Dia ada pakang menggunakan uh, leather frame chassis Dengan suspension yang keras sikit lah. Jadi ride quality dia agak compromise lah. Dan uh, boot space tu agak compromise Kalau gunakan 3-3 barisan Sebab kalau tak Kalau guna 2 barisan saja Banyak saja Dia punya boot dia tak ada masalah Tapi kalau guna 3-3 barisan Dia ada compromise lah. Jadi compromise tu disebabkan uh, Dia nak bagi ruang sebenarnya Untuk tempat barisan ketiga tu Untuk semua orang boleh duduk lah Ni saya akan explain lebih sikit lagi kita bandingkan suku cuba kita tengoklah kalau kita bandingkan dengan Mitsubishi Xpander eh. Jadi kita tengok Mitsubishi Xpander ni dia punya uh, jarak ganda ialah 2775 berbanding dengan uh, Arus yang kedua panjang 2685. Jadi bila Xpander tu dia punya jarak ganda dia panjang dan uh, ini membolehkan dia uh, menghasilkan jarak yang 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 besar lah antara barisan pertama dengan barisan kedua. Sebab jarak ganda tu selalunya antara barisan pertama dengan barisan kedua lah kat situlah dia punya ruang kelebihan dia. Dan memang bila kita duduk dalam Mitsubishi tu, barisan kedua tu memang sangat lapang lah berbanding walaupun dengan arus yang sebelum ni kita rasa pun agak bagus juga dah. Tapi bila kita duduk tengok barisan ketiga, sebabkan ya uh, yalah mesti ada, dia, dia nak ada ruang boot besar kan, jadi barisan ketiga tu mungkin saya rasa mungkin lebih rapat sikit lah dengan, dengan yang depan. Especially bila kita tolak kursi barisan kedua tu sampai habis, dia jadi sangat sempit lah. So, compromise uh, pasal seat tu masih boleh adjust so masing-masing lah so itulah dia untuk untuk uh, arus ni dia punya kompromi dia ialah uh, right quality dia boot space dan quality plastik dia lah tapi kita mampu milik nak complain nak quality plastik pun tak masuk akal pula kan jadi bila kita tengok ni HRV pula HRV ni masa dia baru-baru keluar dia top of the line lah kan untuk jenama non-national dia ada satu saja dan memang sangat-sangat popular dia popular kerana ada tiga benda lain yang saya rasa popular eh? sebabnya ialah satu reka bentuk dia memang cantik lah HRV ni sebenarnya very elegant shape dia tak nampak it's all very balanced shape tau sebenarnya kereta SUV tak perlu nampak tinggi nampak pelik ni tak memang nampak very very balanced very nice design dan disebabkan dia memang rendah macam kereta tak macam sangat SUV bisa dia crossover masih lagi selesa bila kita duduk dia tak beralun sangat dan dia merasa naik macam kereta nah, of course dia ada pakai jenama Honda jenama Honda ni bagus pasal nilai terpakai dia masih lagi agak bagus so kalau, beli dia nak jual balik nilai tu agak bagus so itu yang antara sebab kenapa dia popular dan itulah 3 Pro dia untuk Honda dia untuk sekarang lah harga lah kalau dulu harga dia ok sekarang harga dia dah tak ok lah pasal model-model baru dah masuk dah mencabar harga dia dan bila kita tengok spesifikasi dia dulu mungkin ok tapi sekarang banding dengan model-model baru dah nampak tiba-tiba macam berumah sikit lah dan turning radius dia macam besar sikit lah berbanding yang lain ni Untuk BRV pula kelebihan dia saya rasa reka bentuk uh, untuk sebuah crossover slash MPV yang ni dia MPV macam crossover sebenarnya berawal dia cakap ini bukan MPV betul-betul tapi MPV slash crossover uh, so crossover MPV reka bentuk dia menarik uh, tak ada lagi yang lain di sini uh, terutama saya suka daripada belakang daripada depan pun ok daripada belakang nampak unik eh. lepas tu dia agak selesa sebenarnya untuk sebuah crossover MPV kan ada keselesaan kat situ dia punya suspension memang tune for comfort lah so dia punya ride tu tak kerah tak menentu-lentun sangat and of course again dia, dia Honda so nilai terpakai dia saya rasa bagus dia punya kon dia pula um, Kualiti plastik dia memang uh, Rasalah nampaklah nampak lah Kerah lah dan, dan rasalah Berbeza dengan, dengan yang model-model lebih mahal lagi Dan of course spesifikasi dia dah berumur lah Kereta ni dah, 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 dah penghujung hayat dan lah, Nak tunggu masa nak kena ganti saja. Dan dari segi keselamatan pun Dia punya ciri-ciri keselamatan dia agak terhad lah Ini mungkin atas faktor harga Bukan atas faktor Honda tak ada teknologi itulah Pertama hasilkan pada harga tersebut Untuk jadi kompetitif dan uh, dia bukan senang nak ubah spek kereta ni dia dah masuk sistem tu nak ubah balik agak sukar lah jadi dah penghujung umur ni biasalah macam tu lah untuk expander pula expander ni kelebihannya memang mereka bentuk lah reka bentuk tu gah lah memang tengok perancang jauh pun memang nampak cantik lah kemudian dia punya size cabin lah macam cakap lah pasal dia ganda paling panjang kereta paling panjang dia memang Uh, size cabin dia tu cukup selesa walaupun kita nampak macam sempit uh, sebab dia gunakan kursi yang besar bila kita tengok uh, awak tengok kita punya review ataupun walk around expander tu ada kat atas ni dah nampak lah memang uh, berasa dia punya uh, perbezaan dia tu lah antara ker uh, kereta lain dengan kereta ini sebenarnya kursi tu kursi tu besar dan selesa so dah size cabin besar dia selesa pula tu dia punya con dia uh, harga lah kita tak tahu harga dia berapa tapi bawah rm ribu tu kalau dekat dengan 100 kon con sikit lah kalau bawah dekat dengan 90 kira ok lah kemudian ciri keselamatan dia agak kurang hanya ada dua beg udara saja untuk kereta yang baru lancar kita expect lebih lah tapi sebenarnya dia bukan kereta baru dia dah 3 tahun lebih 4 tahun 3 tahun lebih lah dekat pasaran yang, yang ada sampai dekat 4 tahun dah so it's a car yang tengah ada go mid midlife punya refreshment pun tapi ciri keselamatan tu dia tak tak ada yang lebih daripada 2 airbag Kemudian uh, yang ketiga dia punya con dia ialah mungkin lah Mitsubishi smaller brand lah. Jadi bulangan pisat, pusat, pusat servis tu kurang berbanding dengan pesaing lah. So kalau you Honda tu almost every town ada. Prodor memang pekan kecil pun ada. Proton pekan kecil pun ada. Tapi untuk Mitsubishi mungkin kena cari sikit lah. Okay ini kita nak bagi score. Ini score ni kira-kira ranking lah. Ha, ranking yang mana satu sampai lima. Siapa nombor satu dia paling bagus. Yang nombor lima paling corak lah eh. So uh, untuk reka bentuk luaran uh, Untuk reka bentuk luaran ni memang saya rasa tak boleh nak kata apalah menang dekat uh, Proton X50 uh, Kereta kemudian yang terbaru sekali. Dan uh, tempat kedua walaupun kereta ni sebenarnya dah, dah lama. Lebih kurang umur sama dengan uh, Aru semua. Tapi reka bentuk ni memang menarik. So tempat kedua dimenangi oleh uh, Mitsubishi Expander. Tempat ketiga ni dengan keempat ni sebenarnya very close uh, antara Arus dengan HRV. Of course HRV tu saya mesti cakap tadi lebih balance tapi saya agak impressed dengan Arus sebab produk uh, Prodo berjaya menghasilkan satu reka bentuk yang yang kohesif, uh, yang tak janggal untuk sebuah kereta yang agak tinggi dan besar uh, dan dan selalunya untuk SUV compact dia nanti nampak terlalu tinggi dan tak balance. So yang ini nampak okey dan yang keempat ialah HRV lah pasal memang apa dulu pun saya rasa dia dekat bentuk dia cukup menarik lah. dan yang terakhir sekali tak nak buat apa uh, BRV tu memang dalam dalam kumpulan ni dia memang last lah uh, si cabin pula uh, again kereta paling baru Proton uh, X50 menang kat dia lah dan yang kedua saya rasa uh, Mitsubishi Xpander, sebab cabin dia lapang dan uh, selesa dan direka bentuk supaya nampak mewah. Tak sentuhnya mewah pasal plastik dia plastik keras juga, tapi dia direka bentuk nampak macam mewah. So menang kat dia saya bagi nombor 2. Nombor 3 saya bagi dekat HRV lah. Sebab kabin dia memang, memang lapang dan selesa. dan keempat menang dekat produk Arus. Ini menang nombor 4 ni sebab bila dia ada tujuh tempat duduk uh, reka bentuk dia tu agak cramped sikit lah but it's fine sebenarnya tapi dia nampak a bit cramped and uh, Toyota dan Dohetsu dan, dan Prodo masih lagi konservatif pada masa tu jadi kumpulan Toyota masih lagi konservatif dan platform dan arkitektur dalam kabin tu nampak konservatif so dia tak begitu good. nampak macam megah sangat lah uh, dan yang terakhir sekali Honda BRV Honda BRV ni memang rasa sangat dia dah uh, berbeza lah daripada yang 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 lain-lain ini -lain saya rasa lah dari segi daripada reka bentuk dan juga kualiti bahan. practicality ha, practicality ni saya sebenarnya bagi kat harus ni nombor satu disebabkan satu dia adalah tujuh tempat duduk dan ketiga-tiga barisan tempat duduk sebenarnya boleh kita duduk lah tapi yang barisan ketiga tu untuk anak-anak lah dan dia lebih pasal dia dia juga sebuah SUV dan dia rear wheel drive jadi kalau kita nak masuk laluan lasak dia lebih lebih selamat lah ataupun lebih mudah untuk melepasi laluan-laluan lasak ni jugalah dan dia juga lebih lasak kena yang lebih lasak disebabkan dia rear wheel drive so ini juga menjadikan yang lebih praktikal lah kalau kita nak guna untuk masa yang lama dan guna yang agak lasak dia yang paling bagus sekali. Diikuti dengan uh, Mitsubishi Expander. pasal Expander ni sebenarnya dia tinggi. Eh. Dia ada juga Expander Cross sekarang. Sampai di Malaysia kita tengok Expander biasa je. dia tinggi. Dia punya ground clearance dia kalau kita tengok tinggi. Uh, antara ground clearance yang paling tinggi sekali lah. Paling tinggi ialah Pro2 Arus dengan 220 mm. Kemudian ialah Mitsubishi Expander 205 mm. Lepas tu BRV. Maksud saya kat depan ni sebenarnya crossover eh. Crossover MPV. So dia orang agak tinggi sikit. Uh, kemudian Proton X50 lah and lastly, last uh, kali on the HRV dia yang memang rendah dan HRV tu paling rasa paling macam bawa kereta sebenarnya ialah HRV tu uh, the, the X50 walaupun dia lebih moden dia tak rasa sama macam HRV I don't know why lah but memang mungkin kita belum bawa dia betul-betul atas jalan mungkin saya punya impression masih lagi dengan HRV tu pasal kita belum test uh, X50 ni atas jalan kemudian uh, lepas pada expander tu nombor tiga dari segi practicality kena bagi dekat uh, BRV lah ni bukan cerita cantik ni cerita practical lah pasal dia ada tujuh tempat duduk uh, dan lapang uh, dan kereta tu quite basic so practical lah nak buat apa-apa pun boleh lah nombor empat yang uh, practical ialah ya, HRV uh, pada saya lah pasal memang rasa cabin dia pun rasa besar selapang yang paling, paling kurang practical ni bukan nak kata apa dia mewah tapi dia tak wah practical lah pasal dalam tu terlalu banyak benda-benda canggih so kita nak lasak dia pun takut dan juga dalam dalam kabin tu dia lebih mewah same, dia punya door capping semua besar jadi kabin tu dia tak begitu lapang lah dengan yang lain tak rasa lapang so dia the less least practical of, of dalam lima ni lah pasal ni memang kereta-kereta yang dia bentuk untuk jadi practical lah mampu milik Mampu milik nombor satu ialah Ini kita kira harga lah Harga ikut ranking lah Mampu milik nombor satu ialah Produk arus lah Dia harga paling murah Kemudian diikuti dengan uh, Proton X50 Pasal harga paling rendah dia Ialah yang kedua uh, Rendah Kemudian diikuti dengan BRV Lepas tu HR uh, Mitsubishi Expander Pasal dia bawah RM1,000 Dan yang terakhir sekali ialah Honda HRV lah Pasal harga dia Pemula pun dah atas pada RM1,000 uh, tapi bila banding nilai pula dia tak sama pula uh, kan Nilai dia jadi berbeza pula. Nilai ni pasal saya judge dia based on spesifikasi yang kita dapat dengan duit yang kita bagi. Uh, pada saya... Uh Produk Arus masih lagi menang kerana ciri keselamatan yang dia orang bagi itu pada harga ni saya cukup tabik pada Produk lah. 6 beg udara dengan ASA. Ini memang cukup untuk kita mendapat satu kelegaan dari segi pengurangan risiko pelanggaran dan juga risiko kecederaan So saya bagi dia nombor 1 perkara harga tu. Bawah pada RM70,000 dah ada semua ciri-ciri keselamatan termasuk ASA. dari segi nilai yang kedua saya bagi dekat Mitsubishi Xpander sebab uh, ini bawah satu ribu dan kita tengok dia punya practicality dah kereta ni kan dan dari segi kecantikan dia tu ramai orang akan tertarik lah jadi akan berasa macam ni kereta yang lebih mahal and therefore rasa nilai tu lebih tinggi tapi Proton tu tak lari jauh sebenarnya dengan antara expander dengan dengan Proton ni saya bolak balik jugalah tentang harga pasal Proton pun mula, mula 81 je yang base model tapi yang base model tu saya pun tak tengok lagi kita selalu tunjuk dia pun tunjuk yang, yang flagship je uh, of course nilai tu bagus tapi harga tu tinggi sangat berasa Sekat lebih so dia tak boleh nak menang lah dengan uh, the, the Mitsubishi tu dan uh, tempat keempat ialah Honda HRV dan yang kelima corot sekali ialah uh, uh, Honda uh, BRV sebab saya rasa dia punya spek tu sangat basic lah. So kita tengok sekarang skor uh, kedudukan yang paling menang ialah orang yang nombor uh, angka jumlah dia paling rendah lah pasal dia paling skor paling tinggi setiap ya, kali kan. Ya. So Untuk kedudukan pertama menang dekat rapat ni dia fight very close Sebenarnya 1, 2 dan 3 ni fight very close Nombor 1 ialah uh, Prodo arus uh, Memang saya rasa fair sebab uh, ciri keselamatan tu lah pada saya again Ciri keselamatan yang sangat bagus pada arus ni pada harga yang dia bagikan Dan uh, untuk tempat kedua dan tempat ketiga ni fight lah 12 point dua-dua Uh, Proton X50 dan Mitsubishi Expander. Expander ni saya rasa menang uh, mungkin pasal ciri dia banyak. Dia masuk lambat jadi Mitsubishi cuba macam-macam nak bagi ciri dari segi screen besar, dari segi 360 kamera, apa semua bawah pada RM100,000. So it's a quite highly specified car. Cuma dari segi safety dia mungkin tak tak bagus sangat. Uh, whereas the Proton, walaupun dia lepas pada RM100,000 tapi ciri dia cukup banyak so i think they both qualify lah untuk uh, uh, value for money walaupun RM100,000 tu dah kita dah tak kira mampu milik lah sebenarnya untuk ramai orang dan uh, tempat uh, keempat lah uh, ialah Honda HR-V uh, dan uh, tempat kelima ialah uh, Honda BR-V so itu kita punya comparison kita hari ni ni saya tunjuk lah sebab macam mana apa saya kira kan awak tengok sendiri dan awak nilaikan lah kalau awak setuju ataupun tak setuju kalau awak dah tengok sampai penghujung je saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kalau awak rasa bermanfaat uh, kongsikan dengan kawan-kawan lah dan juga kalau boleh subscribe pada channel kita kalau yang dah subscribe tu tekan butang loceng pula lah supaya dapat makluman terkini bila kita buat naik video terbaru untuk Malaysia apa -apa yang berhemah kita jumpa lagi Nenek saya sat kalau nak tengok review-review kereta yang kita pernah buat macam HRV BRV saya bagi link lah nanti dekat bawah cari dekat bawah kawasan description ok Pemandu Malaysia, Pemandu Ibrahim. Kita jumpa lagi. InsyaAllah.